So, homework untuk hari ni adalah tanam balik pokok Colocasia Emerald Elephant ni. Diam tak diam dah banyak dah pokok ni rupanya. Adalah lebih daripada 10 pokok. Ini induk dia. Induk dia hari tu demam. So, banyak tim potong dia punya daun. And then tak besar sangat lah. Cuma anak-anak dia banyak. And then pokok Emerald Elephant ni, dia jenis bila beranak tu jauh dia pergi. Macam ni. Ni anak dia. Lepas tu dekat sebelah Hawaiian Punch ni ada lagi anak dia. Dia punya sulur ni memang jauh pergi. And then dekat belah sana pula ada lagi anak dia. Ni pun sebenarnya banyak tim dah cabut nak tanam balik dekat dalam pasu. Kalau tak lagi banyak anak dia bersepah-sepah. Kawasan ni dah padat sangat dengan pokok keladi.